kehadiran Wan Zed Haikal sulung kalinya bersama FC Ryukyu membawa tuah terutama dengan meraih 3 mata berharga menentang Sagawa Printing. Laporan Adeline Ismail di Okinawa, Jepun. Tumpuan tentu sekali kepada Wan Zed yang turut mendapat sambutan daripada penyokong tempatan yang tidak henti memberi sokongan kepada pemain harimau muda itu. Wan Zed mencari rentak permainan dan berusaha dalam memburu gol pembukaan. Namun, pasukan pelawat yang membuka tirai jaringan menerusi Takahiro Urashima. Di babak kedua, FC Ryukyu mengasak dan sebaik bermula perlawanan, mereka berjaya menyamakan kedudukan menerusi Shunta Takahashi. Wan Zed pula dikeluarkan pada minit ke-80 ekoran sedikit kecederaan di pangkal peha demi mengelak kecederaan serius jangka masa panjang pada masa depan. Sementara itu, Stadium Kenzo riuh dengan gol kemenangan pasukan tuan rumah menerusi Kazuki Ganaha pada penghujung perlawanan. Wan Zed mengaku masih mencari rentak permainan memandangkan ini hanya perlawanan pertama beliau. Mula-mula main itu memang sangat nervous. Tapi alhamdulillah lah saya boleh mengatasi itu semua. Dia turut terharu dengan sokongan padu yang diterimanya. Sangat terharulah sebab yalah, ini first time saya main dan juga first time penampilan saya dekat Jepun ni. Mereka menerima saya dengan hati yang terbuka, so saya rasa amat betul lah. Wan Zed memulakan perlawanan sulungnya bersama FC Ryukyu dengan cemerlang dan jurulatih FC Ryukyu juga percaya bahawa kehadiran Wan Zed dan juga Nazirul Naim akan membawa impak yang positif kepada pasukannya. Saya Adeline Esma melaporkan dari Okinawa, Jepun untuk Nadia Arena.